Assalamualaikum. Berjumpa lagi dalam Salam Fit Channel. Hari ini Pak nak share macam mana kita uh, nak buat kalau kita punya laptop ada masalah connection dengan SATA kabel. Macam sini kita ada sebiji laptop, dia punya kabel ni rosak. Okey, macam ni yang Pak tengok ni. Dia pecah. So masalah Pak dah cari dah. Pak dah try Google, dah cari. Kabel ni memang tak keluar dah untuk model ni. So macam mana kita nak settlekan masalah ni? Dengan cara lain, alternatif untuk kita guna hard disk untuk sambungan hard disk pada laptop ni. Okey. Apa yang hampa perlu ada ni. Ni. Okey. Ni dia dipanggil hard disk candy. Okey. Hard disk candy ni dia akan guna port CD. Okey, untuk laptop yang ada port CD, maksudnya dia ada drawer CD ni, okey, hampa boleh buat. Tapi untuk model-model yang latest ni, dia kebanyakannya dia tak ada CD ni. Susah lagi lah kalau hampa nak buat. Kalau macam ni, okey, senang balik. Hampa just beli ni, sama ada hampa beli online ataupun hampa dapatkan di kedai-kedai aksesori komputer. Hampa beli. Nama dia hard disk candy. Okey. Bila hampa dah beli ni, hampa just masukkan dalam slot. Dia ada slot SATA di sini. Okey, macam ni dah bubuh dah hard disk. Hampa dia ada sini, dia ada section dia untuk bubuh. Hampa bubuh slot, masukkan slot dia. Kemudian hampa skru. Macam ni dia skru 4. Okey, skrukan 4 biji ni. Kemudian hampa ambil belakang CD ni, dia ada satu lock untuk ke laptop ni. Okey, hampa just buka ni, daripada sini, daripada CD ni transfer ke hard disk candy ni. Okey. Kemudian hampa cabut dia punya depan ni, macam ni. Okey, sekali kita transfer bawah sini. Okey, ni kita tak sebelah. Okey, ni macam ni Pak dah bubuh dah. Ni kita nak try tengok. Kita akan masukkan ni. Macam ni, popular just bubuh je lah. Masukkan sini. Okey, ni. Kedipkan masuk sini. Okey, senang ya. Okay. Kemudian hampa masukkan dalam slot CD ni. Masukkan sampai rapat. Okey, sampai menampak dia. Di sini yang akan nampak dia punya lock untuk CD lah. Tolak sampai masuk rapat. Okey. Kemudian hampa skru balik. Skru balik tempat CD tu lah. Ni untuk model-model lama yang pakai CD ni mudah lah. Kalau untuk model-model baru ni, kebanyakannya dia tak pakai dah CD ni. Jadi untuk kita nak buat benda ni jadi susah lah. Ni kira alternatif lah untuk hampa nak, kalau nak guna juga laptop ni, hampa guna cara ni. Model setengah-setengah macam ni, model ni model lama, jadi hampa nak cari spare part dia memang susah. Macam Pak pun dah cari dah banyak tempat dah, memang tak ada. Jadi ni lah alternatif lain untuk kita guna. Hampa skru balik belakang dia. Start ya. Benda ni start ya bombat. Okey. Kita cuba on.
Okey. Macam abang tengok. Okey, maksudnya kita dah boleh guna balik lah. Okey, untuk untuk hampa yang nak tambah storage pun, hampa boleh guna cara ni. Kalau hampa nak tambah storage untuk storage yang kedua. Okey, maksudnya hampa tak CD hampa tak mau guna. Jadi hampa beli hampa buang CD driver ni, dan hampa gantikan dengan hard disk candy ni. Jadi hampa akan dapat storage yang kedua. Pun hampa boleh buat juga. Macam ni kes dia sebab dia dia punya kabel SATA utama dia rosak. Jadi kita nak guna juga, kita guna alternatif, kita guna hard disk candy ni. Okey, kalau kata setakat ni ya, pengursian Pak daripada Salam Fix. Kalau kata apa rasa video ni membantu hampa share, like, ataupun ingin pertanyaan, hampa boleh komen. Hampa boleh follow Pak di Salam Fix channel dalam Facebook, ataupun follow daripada Salam Fix channel di YouTube. Hampa boleh subscribe untuk video-video akan datang. Semoga kita berjumpa lagi di lain episod. Okey. Assalamualaikum.